Lantai depan driver bracket tapak crack. Karena pun naik karat, itu sikit yang naik karat. Yang sini berlubang tuh. Buang. Lantai kan? Jangan lepas ni, jangan lepas ni. Lantai dah buat lantai. Dia buat. Tanu pun dah buat. Bracket dah pasang. Lantai belakang dah buat. Belakang balik semua. Belum. Bracket clip dah pasang. Dalam nak dicat dalam. Dah muka bungkus dah. Nak dicat dalam eh.